Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir ini. Setakat ini kita ada 16 orang audien lah. Okay. Jadi perkenalan diri lah. Mungkin mungkin ada yang dalam ni tak tahu lah, ada yang tak kenal. Saya Muhammad Nafiz Karami Mauzin, pensyarah di Fakulti Seni Bina dan Akustik lah. Okay. Tajuk yang diberikan pada hari ini adalah untuk sharing, untuk saya sharing tentang e-learning yang berkaitan dengan architecture course. Okay, tapi saya lebih fokuskan kepada sini adalah lebih kepada penggunaan web tool yang sesuai, web tool ataupun tools-tools yang dalam internet ni yang free, yang sesuai digunakan untuk terutamanya kursus yang melibatkan practical studio, itu studio design. Okay. Tapi web tools ini juga boleh digunakan untuk aktiviti-aktiviti kelas apa ni, teori lah. Kelas biasa pun boleh diguna. So, dia sesuai lah. Cuma hari ini saya dari sudut cara, penggunaan cara tu saya fokuskan kepada, lebih fokuskan kepada studio. Okay. Baik, saya share. Okay. Okey. Nah, ini slide saya, simple saja. E-learning tools for architecture design studio. Okay, tapi tools-tools ini juga boleh digunakan untuk sesuai untuk aktiviti yang bukan studio juga. Okey. Baik, dari sudut pengenalannya, dari sudut apa ni, studio reka bentuk seni bina ni, ataupun design studio sama juga kalau kalau di FTKW kita ada kebentuk produk dan sebagainya yang memerlukan studio. Mana yang melibatkan design, biasanya pedagogi ataupun pendekatan studio itu adalah sama. Itu dia ada fasa-fasa dia, dia ada peringkat permulaan dia, peringkat study, mencari idea kan. Kemudian kita ada apa ni, aktiviti presentation, aktiviti tutorial ataupun kita dekat architecture kita panggil critique session. Critique session ni boleh jadi by group ataupun by individu. Critique session ni adalah apa ni, kita mengkritik ataupun memantau perjalanan proses, design proses sesuatu pelajar ke arah penghasilan the final design. Jadi itu memerlukan pelajar ni menunjukkan sketches apa ni di, dan di komen oleh pensyarah tu juga by sketches. Itu yang menjadi apa ni, cabaran lah kepada design studio. Okay. Cuma e-learning ni, setakat ni e-learning dari sudut design studio architecture di seluruh dunia lah, di seluruh dunia masih lagi menggunakan kaedah face to face, sebab itu adalah kaedah yang terbaik untuk design studio. Tetapi disebabkan keadaan yang tidak dapat dielakkan pada waktu sekarang ni, kita cari alternatif. Okey, alternatif, tapi outcome dia tu memang kita sedari dia tak akan sebaik daripada face to face di studio. Cuma yang ni kita ambil kaedah kalau dalam agamanya, la yajriku kulluh wala yajriku kulluh. Kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua lah. Ada masalah. So, tak ada fit pula dah. Okay. Seterusnya, so our mission ni lah, ataupun our goal today is to run the studio online efficiently without within our capacity during the movement control order by converting the conventional teaching and learning method TNL, sorry,
into online learning. So kita convert apa method kita dekat studio, macam mana kita nak convert kepada online learning. Okay. Jadi kaedahnya ada tiga perkara. Satu itu kita plan lah. Plan the suitable method for online teaching and learning for design studio. Okay, ini pertama. Plan ni termasuklah dengan kita apa ni dari sudut penjadualan. Kita setting up bila nak jumpa jadual dengan studio, okey, ataupun contohnya dalam studio tu ada beberapa tutorial tutor ataupun pengajar, macam mana kita nak bahagikan kumpulan tu mengikut tutor dan sebagainya. Okey, jadi itu adalah adalah planning lah, planning macam mana kita nak buat e-learning ni kena ada plan dulu. Okey, plan kena ada bahan. Okey. Yang kedua adalah kita kena identify suitable tools dan software. Okey. Software ni banyak, tapi saya akan lepas ni saya akan tunjukkan mana yang saya biasalah. Okey. Macam biasa dan semua ni adalah free lah. Dan last sekali execute lah. Execute the online teaching effectively. Alright. Okey. So sebelum saya pergi lebih jauh, hari ini ni saya ulang balik eh. Saya lebih fokus kepada saya tak akan pergi detail kepada satu-satu apa dipanggil macam tutorial software tertentu sebab tu terlalu banyak. Hari ini lebih kepada saya menunjukkan cara ataupun menunjukkan mana tools yang sesuai untuk digunakan untuk aktiviti-aktiviti dalam studio. Okay, so pensyarah boleh explore tentang aktiviti ni, sorry, tentang tools ni ataupun web tools ni dan boleh digunakan untuk mengajar dan juga boleh juga kita suggest pelajar untuk guna untuk aktiviti dia. Alright. So yang tapi saya akan masuk jugalah macam the main tools atau main platform yang yang penting untuk kita sampaikan e-learning ni. Baik. Pertama sekali adalah ialah semua kelas tak kira nak studio ataupun studio studio pun ada lecture dia. Okey, lecture cuma biasanya di studio ni lecture tu berlaku secara tak langsung, ada juga berlaku secara langsung. Okey, ada lecturenya. Okey, so lecture tu boleh biasanya lecture di studio ni lebih kepada kita berbincang, ada juga yang kita ada presentation, ada slide dan sebagainya. And how to record, how to convert it, so it will become, the lecture will become sama ada synchronous ataupun asynchronous lah. Kalau synchronous tu dia live lah, live lecture macam saya buat hari ni menggunakan, kalau di UMK kita boleh guna Google Hangout. Okay, ada nanti saya tunjuk lepas ni macam mana kita nak set up Google Hangout, Hangout Meet ni dalam apa ni, dalam e-campus. Okay, sebab dari betul lagi senang, student terus direct kepada e-campus dan boleh buka Google apa ni, Google Hangout Meet. Tapi isu dia ada juga apa ni, student yang mempunyai kelajuan ataupun internet yang slow di rumah, dia biasanya nak buka e-campus tu mungkin lambat ataupun sebagainya, dia boleh terus direct ke link lah, kita boleh share link macam kita share link dalam WhatsApp ni. Okay, alright. Boleh juga kita gunakan Zoom, cuma Zoom ni hanya limited kepada saya 40 minit saja. Okay, dan dia tak boleh terlalu ramai macam hangout meet ni, sebab hangout meet ni memang di bawah UMK ni memang free lah. Okay, kita boleh host the meeting. Okay, kita boleh host the meeting within our institutional apa ni, members lah, tapi kita boleh invite, sebenarnya boleh invite juga orang yang luar. Okay, dengan berikan apa ni, nombor PIN tu. Okay, itu synchronous lah, maksudnya live. Lain tu ada, kalau lebih advance lagi maksudnya software lah, tapi software kena bayar lah. Dan seterusnya adalah recorded lecture. Jadi kalau in case that student kebanyakan that kelas dalam kelas tu apa ni, ataupun dalam contohnya sekarang ini
Ada pensyarah yang tak dapat, macam sesi saya ni ada pensyarah yang tak dapat masuk kerana internet, masalah internet. So kita sekarang ni pihak penganjur telah sedang merekod lah, merekod lecture ni. Di akhir lecture ni dia akan share lah kepada pensyarah yang inginkan bahan tu, okay, di bawah PKPA. Okay, jadi recorded lecture ni bagi mereka-mereka ataupun pelajar yang tidak dapat, tidak ada apa ni, pengirangkaian internet atau pekerjaan internet yang cukup untuk dia pergi online, sorry, untuk live conference, eh. Okay. Dan biasanya lecture ni dia, kalau nak kelas kita ada lecture, terus kita recap. Kita ada aktiviti untuk backup the lecture, recap balik apa yang dia ada ajar kan. So recap tool tu ada juga untuk recap tools. Contohnya kita gunakan Quizlet dan sebagainya adalah, nanti saya tunjuk. Okay, seterusnya adalah kritik session. Kritik session ni lebih, kalau bahasa bahasa yang senang difahami adalah, sebenarnya adalah tutorial, tapi dia ada tutorial, dia ada presentation juga. Maksudnya ada two ways communication lah, okay, antara pelajar dengan pensyarah. Pelajar tunjukkan idea, pensyarah komen, dan ada perbincangan di situ. Okay, dia boleh jadi antara individu atau group work. Okay, biasanya studio pada di awal semester, dalam 4-5 minggu pertama tu lebih kepada group work. Okay, kita ada precedent study dan site analysis, baru kita masuk kepada individual design lah. Maksudnya student buat drawing untuk final presentation. Itu one to one lah. Itu semua individual kritik. Okay. Session boleh terjadi dengan synchronous juga ataupun asynchronous. Synchronous maksudnya live. Contohnya one to one, contohnya kita, ada group nak present, kita nak suruh satu studio tu boleh tahu tentang presentation dan feedback kita. So kita buat macam ni juga, menggunakan live tool lah, macam hangout meet dengan, dan juga Zoom lah, okay. Dan juga asynchronous. Asynchronous ni contohnya student send dia punya apa ni, drawing tu kepada kita melalui kelah WhatsApp ke, e-campus ke, dan kita reply by after that. Bukan live, eh. Seterusnya adalah group work, collaborative project. Okay. Sebab ini melibatkan pelajar, eh. Pelajar macam mana, sebab pelajar duduk jauh-jauh masing-masing, bukan duduk dekat. So masalahnya macam mana kita membolehkan pelajar tu buat kerja dia dan, di tempat yang berbeza, tapi boleh satu medium, boleh buat bersama-sama. Okay, itu dia. Okay. Tapi adalah, maksudnya adalah, akan ada, saya akan tunjukkan apa ni, web tools yang sesuai lah. Apa tu? Saya tak sempit dia tak sempit. Apa? So boleh mute mic. Okay, seterusnya adalah presentation. Presentation ni ada dua lah. Presentation ni lebih kepada student lah. Sebab kalau presentation pensyarah, kita panggil sebagai lecture lah. Tapi presentation ni lebih kepada student. Okay. Student kalau architecture design, biasanya presentation tu dalam bentuk composition of poster ataupun drawing tu, composition drawing. Okay, dia ada, kalau senang, bahasa senang dalam bahasa layman-nya adalah lebih kepada poster design. Tapi dia dalam bentuk, dia ada drawing, dia ada grafik, dia ada information and so on lah. Tapi dia bentuk architecture format. Macam mana nak buat presentation ni, kita ada juga media ataupun cara yang kita alternatif untuk kita guna secara online, eh. Dan last kali, untuk architecture design studio ataupun mungkin design lain, dia ada last kali bila after final presentation, kita ada portfolio exhibition ataupun compilation. Okay. Yang ni biasanya akan diakses oleh pencerah dalaman untuk tengok balik markah dia tu, sebab kita nak supaya markah ni tidak bias lah. Sebab proses studio ni, sebab semuanya 100%
coursework. So kita tak nak bias, contohnya markah tu diberikan oleh pensyarah yang mengajar sahaja. Tapi untuk mengelakkan bias, kita apa ni, ambil pelajar daripada luar, contohnya luar studio yang tak mengajar, pergi nilai juga. Pergi nilai kursus studio tersebut untuk supaya markah tu apa ni, tidak bias. Okay. Dan kita ambil percentage video itu. Sorry, percentage markah tersebut. Okay. Right. Okay, kat sini nanti saya akan sharekan link ni. Okay. Ke dalam dalam saya bagi kat PKPA lah. Slide ni dan juga web tools ni. Okay, baik. Ini adalah antara contoh web tools yang sesuai untuk bagi saya untuk studio lah. Dan juga sesuai juga untuk aktiviti yang non-studio ataupun apa ni, aktiviti untuk kursus yang apa ni, teori lah. Teori tak kira lah, yang bukan architecture pun boleh gunakan. Okay, untuk lecture, kita bolehkan guna live conference, iaitu Hangout Meet, Zoom. Dan kalau tak pandai sangat, sebenarnya kita boleh guna Facebook. Okay, buat create satu secret group dan dalam tu post live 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 video lah. Okay. Cuma Facebook ni dia tak boleh nak apa ni, interact secara live ni macam video, dan dia boleh bagi komen saja. Okay, kita tak boleh interact secara live. Dia lebih separa synchronous. Separa synchronous. Baik. Terusnya adalah tools untuk kita record video screen recording. Kita ada screencast-o-matic. Okay, cuma screencast-o-matic ni walaupun bila free dia akan ada logo dia lah dekat dekat mana. Okay. Screencast-o-matic ni adalah software yang mana kita boleh capture screen dan juga gambar kita tu ada dekat bucu bawah ni. Ada gambar kita, video kita sedang sedang bercakap, dan ada juga kita boleh share screen lah. Okay. Dan Loom, Loom juga sama. Lebih kepada web tools lah. Screencast ni kita kena download. Loom ni kita boleh terus direct ke website dia lah. Okay. Kalau kat FAE, Loom ni Cik Nuzul dah buat dah. Nanti kita jemput Cik Muz. Allah. Mana dah ni? Thank you dah. Belum lagi. Okay. Okay, seterusnya adalah learning activities. Okay. Learning activities ni, kalau tengok anak panah ni, dia boleh jadi collaborative project juga sebenarnya. Okay. Tapi saya fokuskan kepada recaps. Recaps ni, ataupun kita nak, student ni nak untuk ulang kaji. Ulang kaji, boleh guna Quizlet. Okay. Boleh guna mind mapping untuk bagikan tugasan untuk student lepas lecture dan sebagainya. Okay. Okay, mind mapping ni juga sesuai kalau untuk studio ni, kalau dalam dalam proses untuk brainstorming sesama pelajar. Contohnya dia nak buat satu apa ni, presentation yang melibatkan group. Maklumat yang masing-masing ada tu macam mana kita dia nak cantumkan. So boleh guna mind mapping web tools. Okay, mind mapping ni Poplet, Kaggle dan juga Whimsical ni, dia boleh dia apa ni, dilaksanakan secara bersama-sama, kolaboratif. Semua boleh buat dalam satu satu tempat. Okey. Kena invite lah. Okay, seterusnya adalah critic session. Critic session ni macam saya beritahu tadi, boleh jadi synchronous dan asynchronous. Synchronous boleh jadi dan hangout, meet, zoom dan sebagainya. Dan asynchronous yang paling simple adalah WhatsApp lah. Okay.
Cuma WhatsApp ni kita akan scroll banyak, kita dia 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 tak structure eh. Kita kena cari mana dah message dia sebelum ni kan, kena search balik kan. Sama juga dengan Telegram. Tapi kalau kita boleh gunakan eCampus, kita boleh create forum ataupun discussion tu, forum tu, nanti dia akan lebih structure sebab student post dia boleh letakkan tajuk apa dan dia mengikut, dia ada folder dia sendirilah. WhatsApp ni lebih raw dalam sebab dia bersifat chatting eh. Tapi WhatsApp ni dah yang last lah. Yang paling senang nak nak buat adalah WhatsApp. Okay. So, sini adalah presentation. Kita boleh guna Google Slide. Okay. Google Slide ni sebenarnya saya lebih apa ni? Prefer Google Slide. Sebab berbanding dengan PowerPoint sebab Google Slide ni sebab kita ada apa ni Google, akaun Google Suite tu yang yang free di bawah UMK. Google Slide ni boleh digunakan secara secara free lah. Okay. Google Slide ni lebih lebih kurang sama dengan PowerPoint. Okay. Google Slide ni. Lebih kurang sama dengan PowerPoint. Cuma dia boleh dibuat secara beramai-ramai. Boleh edit secara beramai-ramai. Contohnya kalau kita berikan student tu tugasan untuk buat PowerPoint. So, tapi dalam group work. So, student boleh gunakan Google Slides untuk buat ni bersama-sama. Okay. Student tu kena set lah masa. Tak nak set pun masa pun boleh. Tapi kena strategize macam mana nak edit tu supaya tak redundant. Eh. Contohnya, set masa buat sekali ke ataupun buat jadual. Okay, aku dah contohnya aku dah buat sampai sini. Okay, kau sambung kat sana. Kau sambung slide 2. Okay. CC pula sambung slide 3 dan sebagainya. Okay. Terusnya adalah untuk grafik. Eh, untuk grafik contohnya kena buat poster secara grafik. Tapi nak buat secara berkumpulan ataupun individu, kita boleh gunakan Canva. Okay. Canva ni adalah macam saya buat slide saya ini pun menggunakan Canva. Dia juga boleh dilaksanakan secara collaborative. Maksudnya ramai orang boleh gunakan dalam satu masa. Boleh edit dalam satu masa. Okay. Terusnya adalah portfolio compilation. Okay. Portfolio compilation Wix. Boleh guna Wix. Okay. Wix.com. Wix ni lebih, Wix ni macam website lah. Okay. Dan yang paling lagi senang adalah yang memang free account adalah Google Site lah. Google Sites. Okay. Siapa pernah guna Google Site? Eh, thank you dah. Belum, belum. Okay, baik. Tutup dulu WhatsApp ni. Quick. Alright. Selanjutnya saya akan pergi kepada platform eCampus. Untuk tunjukkan bagaimana nak set up Hangout Meet ni dalam eCampus. Alright. Internet saya pun tak berapa ni, tengah loading lagi. Okay. Nah, tunggu eCampus ni, eCampus. Apa bunyi tu? Okay.
Okey, contohnya tengok dalam e-campus saya. Okey. Dekat apa ni, kalau tengok dekat e-campus ni, kita dah ada button start a hangout eh. Okey, start a hangout. So, apa ni, kalau student ni senang, kita fokus kepada student ni, semua yang ada dalam dalam course ni. Contohnya sekarang ni course design studio 6. Klik dekat start hangout ni. Okey, dia akan keluar lah. Keluar front page ataupun home page dekat Google Meet, Hangout Meet, dan just kita create start meeting lah, and then bagi nama lah, bagi nama contohnya critique session 1, right? Okay. Hello, Tavis. Siapa ada ke? Tavis. Nak mungkin Tavis masalah internet kot. Kita tunggu sekejap untuk Cik Afi masuk balik. Mungkin masalah internet untuk Cik Hafiz. Cik Hafiz Karami, kita tunggu Cik Hafiz Karami masuk semula. Dr. Muqtada, can you mute your mic? Hello. Hello Dr. Muqtada, can you mute?
please press Control D to mute your mic. Okay, Control D, okay. Okay, minta maaf boleh tunggu sekejap eh. Encik Afi akan masuk sekejap lagi. Sekejap lagi. Ada masalah internet sikit. Hello. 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 Dengar? Ha, dengar? Boleh. Okay, sampai mana? Boleh. Sampai mana tahu ni? Tak apa, tak apa. Biasa, biasa. Eh? Sampai mana dah? Last saya dengar sampai mana? Last saya buka e-campus. Hangout meet. Okay, okay. Okay. Minta mohon Dr. Rizal Khairuddin untuk mute mic. Okey, saya sambung balik eh. Semua dengar ya. Eh? Hello. Boleh bih dengar dengar. Clear. Dengar kan? Okey, okey. Baik, sini tadilah maksudnya kalau nak start hangout ke kat sini. Okey, cuma bila kita buka tu dia akan direct ke apa ni hangout lah. Hangout meet website, okay, homepage, kita createkan join now tu, then kita boleh share kepada student kita dekat bawah ni, kalau dekat tengok boleh dekat kat bawah ni meeting details, copy joining info ni kan, okay, kita copy joining info ni kita paste dekat web apa ni WhatsApp group student dan sebagainya lah untuk kita share. Apa ni, hangout group ni, hangout meet. Alright, seterusnya saya nak tunjukkan tentang ni adalah contohnya saya gunakan Poplet ni, poplet.com ni untuk buat apa kita panggil sebagai overview lah tentang apa aktiviti di studio dan apakah web tu yang sesuai yang cadangan saya lah untuk kita gunakan lah. Okay. Contohnya lecture ni untuk hangout meet, Zoom and Facebook. Cuma video recording, screen and recording kita boleh gunakan Loom. Okay. Kalau nak pergi boleh apa ni. Just go to www.loom.com dan sebagainya.
sign up lah, sign up. Get loom for free. Terus boleh sign up with Google cepat sekarang. Then terus gunakan account Google kita lah. Okay. So kalau kita verify as teacher or student, we apply at 100 discount to Loom Pro subscription. Okay. Kat sini dah ada tutorial ya, macam mana nak use Loom ni. Kalau saya pergi satu-satu tutorial ni, lama lah. So saya just tunjukkan website atau web tu yang sesuai lah untuk digunakan. Okay. Loom ni tujuan dia adalah untuk kita rakam. Rakam kita punya apa ni lecture lah, okay. Contoh kita nak bagi macam lecture tu terlebih dahulu, untuk lepas tu kita nak meet kemudian pun boleh, okay, untuk bincang tentang lecture tu, ataupun kita bagi lecture dan kita bagi tugasan contoh. Alright, terusnya adalah activity, learning activity recaps, okay. Contohnya kalau kat bawah ni, recap ni lebih kepada ulang kaji lah. Quizlet ni boleh jadi ulang kaji, dia boleh juga jadi macam activity in class. Tapi susah nak buat dekat online ni sebab dia kena macam quizlet live tu, dia kena paparkan soalan tu dekat, dia macam Kahoot kan. Paparkan soalan dekat depan, dekat skrin, dan pelajar akan tengok soalan kat situ, dia jawab. Pilihan jawapan tu ada kat dia. Okay. Ini contohnya kita Quizlet ni kita lebih kepada nak recall balik lesson lah. Maksud dia lebih kepada istilah quiz. Kita bagi soalan, jawapan. Okay. Dan dia boleh contohnya active learning ni okay. Ada saya buat sebelum saya buat ada buat khusus tentang student centered learning ni. So student dia boleh kita sediakan that term ataupun soalan dan jawapan. Cuma Quizlet ni akan shuffle sama ada boleh jadi flashcard ataupun learn. Contohnya kalau flashcard ni dia aktiviti dia macam match every term and definition correctly to two time to finish, okay. So student dia akan ada soalan ni online resource face to face instruction, apakah dia, okay. So contohnya kita jawab blended learning, okay, correct. Kalau salah kita boleh jawab itu yang salah, dia akan keluar study this one, okay. Maksud dia akan bagi soalan yang ni jawapan yang betul. Ni lebih kepada student tu untuk dia ulang kaji. Okay. Seterusnya adalah ni Poplet lah. Mind mapping punya tools ni Poplet. Okay. Poplet ni macam saya buat ni lebih kepada mind mapping. Okay. Contohnya kalau saya buat satu Poplet yang asing di sini. Okay, double click saja. Okay. Studio 6 contohnya. Okay. So kita ada untuk tarik yang baru tu, just zoom sikit. Okay. Dia simple je kalau untuk kita untuk tarik ke klik kat sini. Okay. Kita boleh tarik ekor dia tu banyaklah.
Saya nak tarik kat atas ke, kat tepi ke, dan kita boleh adjust balik benda ni. Dan boleh tukar color dia untuk categorizekan dia lah. Okay, so ni color lain dan sebagainya. Okay, dan dalam ni juga boleh masukkan contohnya ada site analysis, contohnya site analysis. Okay. Student studies ada ataupun kita panggil sebagai schematic, schematic drawing. Okey, contohnya lah. So kata nak categorize line, tukar color je lah. Tukar color kat sini, color dia, alright. Dan kalau kita nak insertkan simbol ataupun gambar pun ada kat sini lah. Create. Boleh cari gambar dalam, saya tak ada gambar ni. Contohnya okay. Dan kita boleh dalam ni juga kita boleh, contohnya kita nak tunjukkan precedent studies yang ataupun case study yang sesuai untuk student tu, ataupun student tu nak tunjukkan dia cari dekat mana-mana dia jumpa case study tu. So dia boleh pastekan dia punya website link tu dekat dalam tu lah. Okay. Okay, saya cari architecture president study mana-mana kan. President study guide. Copy ni. And then boleh masukkan dalam ni. Okay, boleh adjust. Boleh besarkan, kecilkan dia. Okay. Terbuka pula. Okay, dia jadi link yang boleh kita klik. Okay, so dia bukan just kita kena copy paste, tak payah kita just terus boleh go to link. So dia terus direct kita kepada website tadi. Okay. Ini adalah Poplet. So untuk jadikan dia collaborative, okay, kita boleh add, kat sini ada add collaborator. Cuma collaborator ni dengan syarat apa ni, kawan-kawan dia tu kena ada account dulu. Account Poplet dulu. So dia kena berikan dia punya email yang dia daftar ataupun nickname yang dia daftar dengan Poplet, baru dia boleh jadi collaborator. Okay. Nampak kat sini dia akan tunjuk siapa yang create pop ni, siapa yang create bubble ni, akan keluar nama kat atas. Okay, so kita tahu siapa yang buat. Okay, bahagian masing-masing lah. Okay. Seterusnya adalah Kogel. Kogel pun sama. Kogel pun mind mapping juga. Cuma dia macam wire sikit. Biasanya Kogel ni kita gunakan untuk, biasa saya gunakan untuk pembahagian tugas student. Contohnya kalau dekat sini apa yang telah saya buat. Ni student dia buat untuk site analysis task group, grouping dia tu. Macam mana dia nak bahagikan task dan juga siapa yang buat. Okay, grouping lah. Okay. So kat sini kalau tengok ada banyak collaborator. Ni semua student saya lah yang tahun, yang batch pertama ni. Ni semua student saya. Dan apa ni, benda ni simple je, lebih kurang sama dengan Poplet. Dia mind mapping lah. Jadi ni just klik sini, akan keluar yang baru. Okay, klik keluar yang baru.
Okey. Daripada sini boleh keluar lagi. So dia sebenarnya boleh banyak lagi keluar eh. So kita boleh adjust pula. Nak edit ni. Klik dalam ni. Okey. Size dia. Boleh upload image. Icon boleh masukkan link to website dengan bila text formatting. Konsep dia semua sama juga dengan Poplet, cuma dia dalam bentuk lebih kepada bentuk macam wire sikit. Wire-wire yang besar dan colourful, lebih colourful lah. Okay. Cara nak kita collaborate ni adalah kita klik dekat add button ni, invite lah siapa yang nak collaborate. Tapi dengan syarat sama juga dia kena ada account Coggle ni. Baik. Seterusnya adalah Whimsical. Whimsical ni baru saja. Baru saja apa ni, semalam kami apa ni, Jabatan Seni Bina meeting syarah kami apa ni, Cik Nuzul kan. Cik Nuzul dia memperkenalkan Whimsical ni. Okay, Whimsical ni nampak lebih banyak function dia. Whimsical ni dia tempat yang collaborative workspace. Okay, untuk buat flowchart, wireframe, sticky notes and mind maps. Okay, so dia lagi banyak grafik yang boleh digunakan. Contoh student tu nak buat composition atau nak buat apa ni, diagram dan sebagainya, boleh guna visual workspace ni ataupun panggil Whimsical eh. Boleh sangat guna Google account lah. Okay. Cuma saya tak ada contoh lagi yang student guna. Kita maksudnya kita boleh bagi link ni kepada student dan juga student biasanya dia boleh explore sebenarnya. Dia akan ada tutorial dia akan buat lah. Alright. Lama loading, memang dia berat sikit. Tutup yang lain dulu. Okay, ni example yang saya dah buka tadi. Whimsical. Bila kita create satu tengah loading lagi, tak apa. Baik. Inilah cabaran Ilan apa buat online ni. So kat sini ada flowchart. Kalau kita klik ni. Bila kita buka Whimsical ni, dia akan keluar homepage yang macam ni lah. Okay. Kita boleh create a theme workspace. Okay. Cuma kita kena apa ni, masukkan nama theme kita itu yang mengikut account dia lah. So semua kena daftar dulu and then baru boleh buat bersama-sama. Okay, contohnya nak buat apa ni, wireframe ni, mind map pun boleh, flowchart pun boleh, sticky note pun boleh. Okay. Kalau sticky note ni, kalau biasa siapa guna macam Padlet tu lebih kurang sama lah, tapi ni lebih grafik lah. Okay. Okay. Ni saya create yang satu apa ni, kita panggil sebagai wireframe. Okay. So kat sini element, ada frame, ada anak pan, connector, ada text, ada boleh image, ada icon, ada link eh.
boleh masuk, sorry, elemen contoh nak masukkan petak ke, boleh masukkan petak, okay. Nak masukkan teks, masukkan teks dalam ni. Topik 1 contohnya. So dia lebih grafik eh. Ini lebih kepada composition lah. Jadi student design dia lebih sesuai untuk guna tu untuk dia compose design dia sendirilah. Kalau kena buat presentation group ke. Okay, masukkan teks. Tu. Okay. Nak masukkan picture kan? Ni macam boleh buat poster eh. Okay. Nak tambah anak panah kan. Boleh tarik je anak panah ni ke situ. Ni nak tambah. So dia dah melekat tu kat situ. Tambah lagi anak panah. Tarik sini ke sini contohnya. Kat tengah ni mungkin kalau nak letak apa boleh letak lah. Dan kita boleh customize nak jadi dotted ke, nak tebalkan ke. Okay. So ada banyak option lah. Boleh explore untuk student kita gunalah. Ataupun kita sendiri nak buat overview tentang topics dan sebagainya. Lebih nak buat apa ni. Kita panggil sebagai, apa dia panggil tu? Saya lupa dah, tak apa. Grafik lah, senang grafik. Icon pun boleh. Kat sini ada icon animal ke ada. Tiger. Tak keluar. Okay. Oh, ada sini. Lambat sikit. Contohnya nak tambah ikon smile ke, letak di sini. Mana dah? Kecil. Ikon. Bomb. So, klik. Ikon. Keluar dan kita boleh adjust juga. Dia jadi besar ke kecil ke. Dah hilang dah. Okay. Saya pun baru buka ya. Baru explore kan. So ni pula link eh, kalau ada link kita link kepada tempat lain contohnya eCampus ke. Okay. So add. Paste ni dan add. Alamak. Sini. Link tu dekat sini. Tapi nak edit dia. Boleh delete ya. Bring forward ya. Okay. Tu contohlah. Okay. Saya pun tak biasa lagi yang ini. Tapi kita boleh cadangkan kepada pelajar kita untuk gunakan Whimsical ni untuk compose dia punya presentation board. Okay. Seterusnya adalah Google Slide ni features dia lebih kurang sama dengan PowerPoint. Okay. Dengan syarat kita kalau nak free unlimited slide tu kita boleh guna account UMK lah. Okay, kalau guna account luar dia limited lah berapa, tak boleh buat banyak-banyak. Okay. So ni dah banyak buat ni. Okay. Contohnya kita create new blank. Okay.
So untuk kita calibrate kan, kita boleh tekan share ni. Sorry, bukan begini. Okay. So kita boleh type contohnya apa-apalah. Nak calibrate ke. So kat sini kita edit lah, sama dia boleh edit ke comment saja can view. So kalau untuk collaborator dia boleh can edit. Dia sama juga dengan dalam Google Doc dan sebagainya, konsep dia sama. Send kat semua ni, so semua orang yang kita share tu boleh buat bersama-sama. Okay. Okay. Dan dia boleh convert kepada PowerPoint. Dokumen, PDF, plain, JPEG, PNG and so on. Okay. Dan kita boleh juga apa ni, share link ni untuk kita present secara student boleh dia tak payah download lah, dia boleh buka dalam apa ni, Google Drive sahaja. Okay. So benda tu dalam cloud lah. Dia tak beratkan dia punya hard disk lah. Baik. Seterusnya adalah Canva eh. Canva. Canva ni menarik sebab banyak boleh buat dalam ni. Bila saya buat slide, saya buat, dia ada banyak lah. Nak buat poster pun boleh guna, nak buat banner, nak buat banting pun boleh, nak buat buku pun boleh. So ni contoh banner-banner banting ataupun presentation yang saya dah buat lah. Okay. Sebab dia sangat-sangat simple. Contohnya kalau kita nak create new design, dia akan bagi kita option sama kita nak buat apa, infografik ke, ada banyak lah, poster, logo, video, presentation, flyer, card, infografik, business card. Dan dia ada versi yang free dan ada versi yang berbayar. Tapi yang free dia tu pun dah banyak. Okay. Contohnya kita klik dekat template ni. Ah, 11:10 dah. Kita pergi sikit lagi eh. Sikit lagi. Okay. Kat sini ada kategori lah. Sama ada logo, poster, flyers dan sebagainya. Contoh nak buat presentation. Presentation nak buat pasal internet kan. Ataupun design. Klik je design, dia akan keluar semua yang related dengan design punya template lah. Okay. Ada CV pun ada. Ada infografik pun ada. Okay. Contohnya infografik ni. Okay. Template ni kita contoh use. Yang ni kita boleh edit balik lah. Edit balik kandungan ni. Dia biasa dia bagi sekali dengan kalau template ni sekali dengan contohnya lah. Contohnya kita tukar architecture kan, design process. Okay. Ni kita boleh tukar font dia kat sini. Kecilkan. Okay. Kalau nak tukar, kalau nak tambah icon kat sini ada photos eh. Photos. Photos ni dia ada yang dalam Canva punya. Okay. Dan juga kita boleh upload kita punya own photos lah. Dekat sini, upload sini. Okay. Elements ni lebih kepada icon lah. Icon infografik. Contohnya icon thinking. Think. Keluar gambar biasa yang otak lah. Create sini. Okay. Keluar ni. Boleh kecil, besarkan, boleh drag. Okay. Dia dah keluar line
composition line tu untuk kita tengok dia center ke tak kan. Okey, ni boleh tukar color. Ini kat sini boleh tukar color. Nak color apa eh? Hitam pun boleh. Like. So, tu macam mana. Baik. Dan kita boleh present secara full screen macam saya buat tadi. Okey. Dan kita boleh download dia secara free. Download sama ada nak present, share link, download. Okey. Download ni ada banyak format lah. PNG, JPEG, PDF, video yang baru ni, GIF. Okay. So ada banyak format, semua boleh download free saja. Okay. Bila template tu free, kalau ada simbol duit ni, maksudnya kena bayar lah. Okay. Dia akan charge kita. Right. Kalau nak collaborate, tekan dekat share. Okay. Klik nama kawan kita yang ada apa ni, yang ada the account ni, dan kita share lah dengan dia. Okay, share design with other to view and edit. Alright. Okay, seterusnya Wix ni takut lama lah, tapi Wix ni lebih kepada website lah, website untuk kita buat portfolio. Okay, student lah, student kita boleh cadangkan, student boleh buat portfolio. Dia ada tutorial dia sendiri, dia sangat senang saja. Cuma perlukan fokus lah untuk buat. MHK Centenary. Sekejap. Saya ada contoh yang dah buat guna akaun YMK. Sebab untuk buat ni, dia tak perlu masuk coding-coding dan sebagainya tu. Tak perlu. Just click, drag, insert and so on. Choose template sebab dia dah ada template. Ada site pun, saya pun tak ada site lagi. Buat buka je, buat-buat sikit, ada distraction lah. Okay. Okay, tak apalah, saya tunjuk basic saja. Template yang dia ada. Dekat my site tu create new site lah. Okay, create new site ni dia akan bagi kita pilihan untuk design pasal apa. Portfolio pun ada sini, directly pasal portfolio and CV. So student, kalau kita choose student, dia boleh choose portfolio ni lah. Okay, sama ada nak let Wix ADI create a website for you ataupun nak gunakan editor eh. Kalau yang ni, dia akan banyak tanya lah.
Okay, portfolio. Kita cek portfolio. Next. Editing video, Instagram feed. Boleh tambahlah. Dalam features mana yang kita nak tambah dalam website kita, ada ada tempat chatting ke? Okay. Okay. Kalau dah ada website yang sedia, boleh boleh import content. Kalau tak ada, just next saja. Okay, masukkan email address, phone dan sebagainya. Dia akan masukkan logo, kena create logo lah. Okay, logo tadi boleh gunakan Canva untuk kita buat logo. Ada banyak logo dalam tu. Okay, ni style yang kita nak boleh pilih lah. Minimal ke, luxury, fresh, clean, sebagainya. Continue. Oh, tengah loading eh. Okay, ni pula kita nak tengok the overview of our nak jadi macam mana lah. So boleh pilih, contohnya kalau saya pilih yang ni, right, use this design. So dia akan bagi template, kita just adjust saja, replace gambar-gambar yang dia bagi tu dengan gambar-gambar drawing kita lah. Loading pun boleh tahan eh. Tutup, kena tutup yang lain dulu. Okay. Tengah jam. Okay, keluarlah. Portfolio saya dah siap, tapi kena replace lah. Replace gambar-gambar ni dengan gambar sendirilah. Okay, tapi kita boleh edit lagi lah. Ni macam simple sangat lah. Just folio. Kat atas ni pun kita boleh edit. Edit dekat sini, klik dekat mana-mana portion tu, edit. Contohnya kat sini kita tukar kepada boleh tukar nama ni, media gallery kot, video player ni. Okay. So kita boleh adjust kemudian, baik. Dan last kali Google site ni, Google site ni pun ni last kali eh. Okay, Google site ni kita boleh create dia. Ni tengah saya tengah buat satu Google site untuk dokumentkan semua. Nak simpan semua dokumen di Jabatan Seni Bina FAE ini dalam bentuk yang tersusun. Okey, semua sebab untuk bagi apa ni, senang nak cari mana dokumen-dokumen. Okey. Contoh urus tadbir, pengajaran, pembelajaran. Okey. So kalau tengok ni, kalau create daripada first kosong, okey. Site ni
klik bawah ni lah. Ada create new site ni. Ni site ni boleh jadi secret, boleh jadi close group dan juga boleh kita publish secara public. Okay. Header type pun boleh pilih eh. Sama ada nak guna cover besar ataupun large banner, title only, boleh juga. Nah, ini portfolio ke. Okay. Dan untuk insert sini ada insert boleh. Sekarang ni ada home saja, kita boleh insert page. Page. Page contohnya kalau student ni dia ada banyak sem, contohnya semester 1, kerja dia daripada semester 1. Okay. Klik. Ini tambah semester 2. Okay, sampai semester berapa dia lah. Okay, kat semester 1 ni pula klik dekat semester 1 ni, tekan dekat semester 1, dia boleh insert pula, insert content dalam page ni. Okay, sama ada nak buat ada gambar bersama teks ke, boleh juga. So dia klik gambar, masukkan drawing dia dalam ni, and then ada description lah. Okay, dan boleh juga insert collapsible text eh. The text contohnya ada ni lebih lebih kepada content lah. Okay. Ni presentation image pun boleh, cuma kena masukkan banyak-banyak gambar supaya dia boleh jadi macam slide. Dia masuk je ni. Mana yang ada eh. Okay, kita pilih tiga, tiga dulu. Okay, lama loading. So, insert. Okay. Kalau kita nak tengok apa jadi dengan ni, ni dalam pandangan editor lah. Kalau kita nak tengok, orang tengok macam audience tengok macam mana, klik dekat sini lah. Preview. Alright. So akan tengok inilah website kita yang student boleh tengok. Ini adalah yang site show tadi, tengok gambar-gambar dia. Okey. Tak ada letak-letak tadi. Okey. Ni dalam bentuk phone. Macam tu. Ni dalam bentuk tablet. Dan ni dalam bentuk large screen komputer. Okey, boleh tengok semua. Dia boleh convert semua. Baik. Dan kita juga boleh collaborate eh. Kalau contohnya kita nak buat website tu bersama-sama dengan orang lain, boleh collaborate bersama dengan siapa-siapa lah. Tapi within our ni juga, within our organisation sahaja. Okay. YMK sahajalah. Okay. Portfolio.net. Ni Cik Nuzul juga share portfoliobox.net pun boleh digunakan untuk portfolio ni. Ni contoh student buat lah. Dia ada semester 1, dia punya reflection of semester 1, what are the project, okay. First project, second project, ok.
Okay, third project. So ni contoh ada gambar bersama dengan description. Ni guna portfolioboards.net yang Cik Nuzul share. Yang dia suruh student dia buat. Gallery SEM 1. So ni akan tunjuk semua drawing dia daripada semester 1. Okay. Dia ada sampai semester 4 ni. Ni dia punya gallery. Tapi kalau lagi itu dia biasanya ada description lah. Description apa yang dia buat. Reflection and okay. The brief sini. Okay. Ni ada slide. Model dia. Okay. Okay, WhatsApp dan Telegram ni macam biasalah. Maksud contohnya student buat drawing, dia snap gambar, send kat kita, kita boleh reply balik by edit lah. Conteng sikit dekat dia punya gambar tu lah guna edit, image edit kan. Alright. Okay, saya rasa dah terlebih dah ni. Okay. Lebih jam ni ada sebarang persoalan ke? Okay, Hafiz, ada soalan tak untuk Cik Hafiz? Bukan senang nak dapat Cik Hafiz ni. Senang je lah ni, duduk yeah. Rumah je. Kalau ada soalan boleh on mic dan tanya soalan. Ada soalan? Tak ada eh? Tak sekejap ada nampak gaya tu. Ha, kita tunggu sekejap lagi. Nak masak. Nak masak berapa kali. Nak masak tengah hari. Anak mungkin anak dah menangis. Semua dah thank you dah tu. Okay, terima kasih pada Cik Hafiz Karami. Sorry, ada international. Okay. Dr. Ali tadi, saya tak perasan tadi. Saya convert bahasa Inggeris, in English. I'm sorry ya, Dr. apa tadi. Okay, but I will share this presentation to PKPA and PKPA akan share lah dengan semua yang hadir pada hari ini lah. Right? Tu ada okay, soalan tu Hafiz. Apa? Offline mana? Online? Huh? Offline dengan online semua apa itu online offline. Ya. Kak Ina tanya. Kak Ina. Cuba jap baca. Tak jumpa dah. Semua editing tu kena online ke? Kalau edit offline tak boleh. Yes, itu kalau web tools ni dia memang kena online. Kalau nak edit offline tu biasa kita guna software editing. Kalau architecture ni biasanya semua dah ada apa dia panggil Photoshop sebagainya, boleh juga guna. Okay. Yang ni lebih kepada yang saya nak share macam mana nak buat collaborative editing. Jadi kita nak buat poster secara bersama-sama kan, so kita buat online lah. Okay. Kalau macam personal tu, personal maksudnya individual work tu dia boleh buat masing-masing lah. Okay. Dan guna tools yang lagi advance lah, macam Photoshop, Illustrator dan sebagainya. SketchUp kalau nak buat 3D, AutoCAD, drawing dan sebagainya. Okay. Cuma macam tu saya kalau tak ada soalan saya nak buat penggulungan lah. Right? So, kalau dari sudut kesimpulannya, that apa yang saya sharing ini just our apa ni macam suggestion lah untuk pelaksanaan e-learning untuk studio dan kursus-kursus lain lah juga dalam keterbatasan yang ada lah sebab
apa ni, kita kena macam mana, kita kena cari solusi lah. Untuk contohnya bila bila dah terpaksa buat e-learning ni, kita boleh terpaksa buat jugalah. Cuma kalau dalam case studio ni, dalam case studio mungkin ada student yang internet dia slow atau internet yang laju, yang slow tu mungkin kita boleh lebih guna method asynchronize. Asynchronize maksudnya bukan live lah. Maksud kita bagi peluang untuk dia, untuk dia download dulu, mungkin ambil masa yang lama lah untuk dia download sesuatu bahan tu dan sebagainya. Untuk dia upload balik ambil masa yang lama dan sebagainya. Okay, ada juga student yang mungkin tak dapat langsung. Yang tu susah sikit. Mungkin dia kena, kalau tempoh MCO ni tak tamat dengan cepat, mungkin kita bagi special special case kepada dia. Mungkin dia boleh buat projek, bagi extension kat dia ke untuk dia lanjutkan untuk projek dia berbanding orang lain, sebab dia tak dapat input yang sama dengan orang lain kan. Okay, nah itulah. Jadi itu saja. Maaf kalau ada kekurangan, sebab apa ni, saya pun sebenarnya fikir apa yang nak bagi dalam, dan saya pun tak pernah buat lah e-learning dalam dengan guna studio ni, sebab sangat mencabarlah. Okay, kami pun pening kepala bila meeting jabatan semalam, pening kepala macam nak buat, tapi saya akan try juga buat dalam kapasiti yang ada. Kita tengoklah apa yang jadi. InsyaAllah apa yang saya harap, apa yang saya kongsikan ni dapat beri manfaat lah kepada semua. Okay, terima kasih kepada juga kepada PKPA lah yang menjemput saya untuk menganjurkan, memberikan sharing pada hari ini. Okay, terima kasih Cik Hafiz atas perkongsian yang sangat baik. Jadi saya ni pemuda cara sebenarnya. Jadi insyaAllah pada sesi kita ni akan sambung dengan seterusnya pada pukul 3 petang ni, bagi yang berkelapangan, dengan tajuk aplikasi Quizlet. Tadi Cik Afi ada sebut sikit tentang Quizlet, dan untuk secara detailnya kita akan bersama dengan seorang orang kata yang aktif menggunakan Quizlet dalam PMP dia, dalam khusus bahasa Mandarin pada petang ini pukul 3. Jadi for those yang berminat nak tahu pasal Quizlet, InsyaAllah petang ni pukul 3 di link yang sama. Kita bersama dengan seorang lagi ahli akademik yang akan share bersama kita. Ini bentuk sharing ya. Okey, terima kasih semua dan juga Encik Hafiz. Okey. Kita tangguh dulu. Sama. Kita sedih kefarah dan seronas. Subhanakallahumma bika asyadu ala ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana khusr allazina amanu salihatu wa salihatu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.